kita buat semua. Artinya kita dapat lagi istiqamah. Kalau risiko kita, kalau kita contohnya baca Quran, kita nak pastikan setiap kali lepas subuh kita nak baca Quran semua walaupun satu ayat. Kalau kita boleh buat, mana kita istiqamah lah. Dan istiqamah ni bukan dinamo yang dimonopoli oleh syarikat tertentu. Ha? Oleh organisasi tertentu. Manusia hamba Allah Ta'ala, dia buat kat istiqamah lah. Gagak-gagak apanya. Ha, itu istiqamah. Tunggu dia. Ha, maknanya kita pakak-pakak gunalah. Dan kita pakak-pakak istiqamah, demo istiqamah, kawal pun istiqamah juga. Ha, gitu. Baru comel. Sebab istiqamah ni, dia lahir, dia melahirkan natijah. Sebagaimana iman, hok kita faham iman, hok kita faham kita yakin, kita yakin betul-betul. Mana bukti dia kata yakin? Tak cukup dengan mulut, tak cukup dengan kecek. Dia melalui amalan. Amalan itulah kalau dalam rukun-rukun Islam tu. Sebab apa yang kita semayah bayar apa semua sekali atas asas keyakinan. Ha, begitu juga istiqamah tu. Hok ni hok kita usaha, tapi so lagi asas